Masalah kelima, tidak wajib fidyah dan qada. Tidak wajib membayar fidyah dan tidak wajib qada. Kepada orang gila yang bukan sengaja untuk gila kerana tidak ada taklif. Yang bukan sengaja. Fidyah tak, tak wajib, qada tak wajib. Orang yang gila, bukan sengaja digila di, di, di kan. Hmm. Orang gila kan batal puasa walaupun dia gila satu minit. Gila, totally gila. Bukan bukan pening tau, gila. Ni tak batal puasa. Gila. Walaupun satu minit gila. Gila sungguh kan. Maka batal puasa dia hari itu. Dia tak wajib qadah dan tak wajib fidyah. Sebab dia tidak mukallaf. Hmm. Masalah ke enam. Sembuh setelah sakit. Orang yang tidak boleh berpuasa kerana sakit yang tidak ada harapan sembuh. Kawan ni sakit tak ada harapan sembuh. Dan telah membayar fidyah tidak wajib menunaikan qada puasa walaupun sakitnya telah sembuh dia tak wajib qada puasa nah? dia tak ada harapan untuk sembuh 20 hari Ramadan terlepas tak puasa sakit sakit 20 hari inna lillahi wa inna ilaihi rajiun no? Nah? nasalullah assalamah wal afiah 20 hari tak puasa tahun lepas disebabkan sakit yang tak ada harapan sembuh habis Ramadan Syawal Zulqaedah apa semua sembuh pula penyakit dia bulan Zulhijjah ya subhanallah maha suci dan maha kasih Allah SWT sembuh sakit fidyah bayang dah qada kena qada tidak wajib menunaikan qada walaupun sakitnya telah sembuh selesai masalah ketujuh tak wajib qada puasa sunat Ha, ni, ni, Yang ni kebanyakan orang tahu lah Siapa yang puasa sunat Kemudian dia puasa Ini bukan Ramadan lah Bukan Ramadan, dia puasa sunat Lepas tu batai, puasa sunat ada saja Bukan batai, dia saja makan Tak jadi hari ni, masak sedap pula dah ha, Contohnya begitu ha, maka nak kena qadha dak puasa sunat tersebut mazhab syafi'i tak wajib qadha puasa sunat yang dibatalkan sengaja ataupun tak sengaja maka tak wajib Qadar puasa sunat yang dibatalkan. Uh, eh satu yang enam. Masalah ke-8. Qadar untuk orang yang telah meninggal dunia. Ah, orang meninggal dunia. Kita nak qadar untuk dia boleh tak? Menurut Imam Syafi'i, jika seseorang mempunyai qadar puasa dan tidak mengqadanya sehinggalah dia meninggal dunia, Sedangkan dia berupaya untuk mengkodokannya semasa hidupnya tetapi dia tidak melakukannya. Dia ni orang hak mati, mati tadi ni lah. Dan kodok habis puasa dia. Saja ataupun tak sengaja. Sengaja ataupun tak sengaja. Maka harus ahli warisnya untuk memilih. Sama ada mengeluarkan fidyah iaitu satu mut beras. Untuk setiap hari puasa yang dia tinggalkan hak si mati ditinggalkan ataupun berpuasa untuknya untuk si mati. Pendapat ini diterjahkan oleh Imam Nawawi. Mana-mana ahli keluarga kita yang tinggal puasa Ramadan kemudian mati tak sempat tak sempat maka Ini ha, ni, ni dia sebut, saya silap. Ha? Ni dia sebut, um, sedangkan dia berupaya untuk mengkodokannya. Itu syarat tu. Ha? Syarat tu kena kena highlight. Dia ni memang mampu, tapi dia sengaja. Dia sengaja tak kodok. Maka, waris boleh pilih dua. Sama ada untuk berpuasa. Saja aku puasa Ramadan. Puasa kodok Ramadan untuk ayahku. Ha? Kerana kerana taala untuk ibu aku nah ha? okey nah ha? kerana Allah taala untuk kakakku okey jadi boleh sama ada nak ganti puasa-puasa hak dia tinggal tu kita puasa kan ha, memang taubat ada lah. noh Allahu akbar dia minta tak puasa sunat nak ganti orang tapi sebahagian orang masya-Allah rajin dia puasa noh ada mai soalan kat saya apa nama ni Uh, dia ganti puasa suami dia aku noh berpuluh-puluh hari dekat tu ha tu isteri solehah tu nah ha, suami dia meninggal tak silap saya kan ha 22 hari hmm, tak sempat lagi 8 ya. dia boleh pilih nak puasa contohnya uh, separuh nak puasa nak ganti dengan puasa lagi separuh nak bayar fidyah boleh tak lah? boleh nah uh, ayah dia tinggal puasa 10 hari dia nak ganti lima hari dan dia nak bayar fidyah lima mud. Lima mud. Satu hari satu mud. Boleh? Mud sembilan. Kodoh puasa oleh orang lain. Siapa yang boleh ganti puasa orang lain? Siapa yang boleh ganti ini? Puasa orang yang telah meninggal dunia boleh dikodohkan oleh orang lain yang masih ada hubungan kekeluargaan. Boleh. Siapa yang ada hubungan kekeluargaan? Boleh. Atau tidak Ha, yang ada hubungan keluargaan ataupun tak ada hubungan kekeluargaan asalkan diizinkan oleh si mati sebelumnya sebelumnya tu sebelum dia matilah atau oleh keluarga si mati ataupun pihak bank kat keluarga si mati kan ni dengar kata dulu tinggal puasa banyak lah. Hmm. ada 70 hari lagi saya nak ambil 5 hari boleh tak nak tolong puasa kat dia jiran tak ada keluarga tak ada hubungan kekeluargaan pun jiran pi minta izin boleh tak boleh apabila qadak itu telah dilakukan oleh mereka, mereka ni mereka-mereka yang nak gantilah puasa tadi ni dengan berpuasa, ia tidak boleh dikerjakan lagi oleh anak-anak si mati no? Uh, jadi anak-anak lah yang paling awla, siapa yang ada mak ayah kan? Uh, yang yang mak ayah dia dulu meninggalkan puasa kan? Hmm, maka gantilah puasa dia sendiri ganti dengan berpuasa yang tu terbaik insyaAllah Nombor 10 menggantikan puasa orang yang masih hidup. Menggantikan puasa orang yang masih hidup. Ijma' mengatakan tak boleh ganti puasa orang yang masih hidup. Tak boleh. Macam mana? Orang tu tinggal puasa dan dia masih hidup. Kita ni hak anak ni nak ganti puasa. Sedangkan ayah kita masih hidup, tak boleh. Mesti dia telah meninggal dunia. Suami mengkodakan puasa isteri, boleh tak? Tidak boleh, tidak sah jika suami mengkodakan puasa Ramadan istrinya yang masih hidup. Kerana puasa termasuk ibadah badaniyah yang tidak dapat diwakilkan kepada orang lain. Maksudnya yang hidup tak boleh lagi lah. Sekiranya orang yang tinggalkan puasa itu masih hidup. Isteri dia tinggal puasa sebab menyusu anak kan uh, khawatir kepada uh, anak maka tinggal puasa bila isteri dia tinggal puasa kerana khawatir kepada kes, apa nama susu tak ada kepada bayi tadi ni hak suami pun kata tak apalah lepas ni saya ganti tak boleh sebab isteri masih hidup